in any proposal, sama juga kalau you all pernah buat proposal untuk dibentangkan ke mana-mana tak? Any proposal pergi lawatan, proposal buat jamuan, proposal buat bengkel, proposal student kan pernah tak buat proposal? Pernah. So apa yang dekat last kali tu, dekat dia punya bila you end your proposal tu, what is your ayat dekat ujung sekali tu? You kata apa? Conclusion. Memanglah conclusion. So, dalam conclusion awak tu awak cakap apa? Adalah diharapkan bahawa apa? Pihak tuan dapat mempertimbangkan kan proposal apa? Kertas kerja proposal lah kan sebenarnya tu kan. Proposal ataupun kertas kerja ini supaya ni boleh mendapat what kan. Adalah diharapkan semoga pihak tuan dapat mempertimbangkan. So mempertimbangkan tu is either dia nak kata yes ataupun no lah kan. Ada kata lain ke macam mana? Mempertimbangkan tu kita mengharapkan orang tu akan katakan yes kepada proposal kita kan. So apa kaitannya dengan propositional logic? Saya kata kita tengok kepada word dahulu untuk awak faham. Propose is a propositional. Propose ini bermaksud a statement where you can say yes or no to it. A propositional is a statement where you can say yes or no to that statement. So katalah kita kata will you marry me tu kan, will you marry me, is that a statement? Yes. Yes. Is it a statement? Yes. Yes. Will you marry me, is it a statement? Bukan question ke? Bukan question ke? Bukan question. Question. A statement like macam mana statement? Bagi saya statement. Saya pergi ke kedai. Saya pergi ke kedai. Saya tak bangun sahur pagi tadi. Kan? Saya tak kunci jam pagi tadi. Saya takut nak ambil subjek ni. Macam tu. That is a statement. Statement kan? Statement. So, that is statement. Tapi kalau statement yang boleh say yes, orang yang mendengar atau melihat atau mendapat proposal itu atau statement itu, dia boleh kata yes or no to that statement. Cuba bagi saya contoh ayat. Contoh statement yang boleh kita kata yes or no to it. Pagi tadi hujan? Yes. Tak yes tu saya nak katakan betul statement itu. Okay. Tapi maksudnya, so kita boleh kata, kita boleh sebut yes or no tak kepada statement. Siapa yang sebut tadi? Awak siapa nama? Sebab saya tak nampak. Haziq. So orang lain boleh mengatakan yes or no kepada statement Haziq tadi tak? Haziq kata, apa Haziq? Awak cakap apa tadi? Pagi tadi hujan. Awak boleh cakap, orang lain boleh cakap yes or no tak kepada statement Haziq tu? Boleh. So apa dia punya truth value dia? False. Apa? Harus. Apa truth value dia? True or Apa truth value dia? Tak, truth value dia sama ada ya ke tidak, betul ke salah? betul lah kot. Betul ke salah? Di tempat masing-masing lah, Betul ke salah? Salah. Okey. Salah. Ada yang betul, ada yang salah. Tapi maksudnya you can say yes or no to that. Kan? Betul tak? Buat saya satu statement yang awak tak boleh mengatakan yes atau tidak kepada statement itu. Bagi saya satu contoh.
Kalau X equal to Y. Ni nak tengok dalam nota tu juga. Kalau X equals to Y, X equals to Y boleh kata yes or no tak? Tak boleh. Ha? Tak boleh. Boleh ke tak boleh? Boleh. Tak boleh. Kenapa tak boleh? Sebab tak tahu nilai X dan Y tu. Sebab tak tahu nilai X. Unless if you know if X equals to 0, contohnya, and Y equals to 0, then only you can say yes to Y equals to X or X equals to Y. Kan? Betul tak? So only if the values are given. So then you can say yes or no to that statement. Okay? Right. Itu propose. So propose is something to do with a statement that you can say yes or no to that statement. Macam tu. Okay? So dalam erti kata lain, yang statement itu mempunyai truth value. Truth value itu can be yes or no, true or false. Macam tu. So dalam discrete maths ni kita banyak guna true or false lah. T or F, true or false. Okay. So that is propositional. Logic pula. Kau ni tak logik Selalu cakap tapi tak reti pun apa benda sebenarnya yang kau sebut tu. Kau ni tak logik Apa maksud logik? Kau ni tak logik Cuba logik sikit boleh tak? Marah orang pun main lagi. Cuba orang yang kena marah tu cakap, apa maksud logik? Macam tu. Terus bengsan. Kan? Apa maksud logik? Benda yang masuk akal. Kau ni tak masuk akal lah. Kan itu interpretation awak lah kan. Alright. So what is logic? Logic adalah something yang apa? Something that is reasonable lah. Macam awak cakap, boleh masuk akal. Masuk akal maksudnya dia tidak di luar tabi'i ke apa ke. Macam tu. Okay. So important for the program design, and then it used for designing electronic circuit, which is logic ni macam kalau electronic circuit tu dia involve 01, 01, 01 macam tu. Okay. So this logic digunakan untuk bukan sahaja electronic circuit lah. Maksudnya benda-benda yang melibatkan reasoning. Okay. Dan dalam kes kita ni, kita combinekan propositional logic itu bermaksud kalau proposition tu is the statement and the logic itu di mana is on the truth value of the statement. So that is the logic part of it. The proposition part of it is the declarative statement itu, which is macam saya kata tadi, statement. Anything can be a statement. But statement yang kita boleh katakan true or false to it, that is the logic to it. So that is the propositional logic punya benda lah. Okay. So propositional is a declarative statement and it has the truth value is either true or false. So that is the logic part of that proposition. Okay. So we say that the truth value of the proposition is either macam saya kata tadi lah, true ataupun false. And in logic, kalau circuit electronics tu, it is actually correspond to 0, 1 in digital circuit lah. Okay. Right. Ni contoh-contoh dia lah kan. Elephants are bigger than mice. Kan? Statement ke tidak? Statement. Statement lah kan. So boleh cakap ya atau tidak tak kepada statement ni? Boleh. Boleh. Kita cakap ya. Truth value dia adalah? True. True. Okay. So yes. And is this proposition? Yes. So the truth value is true. Macam tu je. Senang gila kan. Yang ni? Statement ke tak? Statement lah. Anything jangan korang nampak simbol matematik tu, this is not statement, this is equation. So, you know, a formula tak ada maknanya. So anything, it is a statement lah kan. Kau tiba-tiba awak cakap dengan kawan awak kan, apa nama, 1 kurang daripada 2 tau. Macam tu. Di kawan awak tiba-tiba dia bagi pelempang je.
Kau dah kenapa? Macam tu kan. Okay, tak ada, aku bagi statement je. Kau janganlah marah macam tu kan. Okay, so is this a statement? Yes. Okay, is this a proposition? Yes. Truth value? What is the truth value? False. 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 Yes, false. Okay. Alright. Kalau ni, is it a statement? Yes. Yes lah, kan. Proposition? No. Sebab? Sebab dia tak tahu value Y tu berapa. Sebab tak tahu value Y tu berapa, macam ni kita nak kata betul atau tidak kan? Aziza, betul tak Aziza? Betul Aziza, doktor. kenapa ni bukan proposition? Kenapa ni? Yelah, kenapa ini bukan proposition? Kenapa? Sebab tak tahu nilai dia, tak pasti nilai dia berapa. Tak pasti nilai dia berapa. Kenapa nak tahu nilai dia? Kenapa penting nak tahu nilai dia tu? Untuk Aziza? dapatkan jawapan dia. Macam Y tu kita tak tahu nombor dia berapa. So kalau kita tahu nombor Y, So kita boleh tahulah jawapan tu betul atau tidak. the truth value, the keyword is the truth value, so that we can know the truth value of the statement. Remember, propositional logic, proposition is a statement that you can say yes, true or false to that statement. So if the statement you cannot say true or false to that statement, meaning that is not a proposition. Itu je, mudah sahaja. Okay, what about this? Today is January 25th and 99 less than 5. Is it a statement? Yes. Yes. Is it a preposition? Yes. Yes. Kenapa lambat sangat korang ni? Yes. Yes lah kan? Kan proposition kan? Sebab apa? Sebab apa dia proposition? Sebab apa dia proposition? Sebab dia Aini, sebab apa dia proposition Aini? Aini. Halo? Orang lain tak boleh dengar suara saya? Ke saya yang tersekat ke? Awak yang tersekat ke? Apa? Boleh dengar ke suara saya? boleh doktor. Boleh. Aimi mana? Tidur? Tarik selimut? Tidur? Ke apa? Tak ada Aimi tak ada. Siapa lagi tadi? Saya dah lupa dah. Hazikah Hazikah ke? Ada Hazikah tak? Hazikah? Ada ke? Hazikah ada? Ada. Apa soalan saya? Saya dah lupa dah soalan saya. Kenapa dia proposition? Kenapa ni proposition? Okay. Kenapa ni proposition? Kalau ikut fahaman saya sebab statement tu boleh dinyatakan yes or no. Kita boleh kata salah. Betul. Oh salah. Kan? Betul tak? Okay. So truth value dia apa Azika? False. False kan? Kecuali kalau awak memang back to the future ke apa benda ke. Kan sekarang dah bulan April, tiba Januari. Dah kenapa kan? Okay. So false. Alright. So please do not fall asleep. Is this a statement? Yes. No. No ke yes? Mungkin. Statement kan? Statement. Yes ke no? Orang lain? No. No, sebab apa no? Sebab dia lebih Sebab apa no? berbentuk arahan. Dia bukan arahan sangat kan? Dia macam pleading kan? Dia macam please kan? Dia macam merayu-rayu gitu kan? Please janganlah tidur macam tu kan?
Dia kalau Han tu don't fall asleep. Itu arahan. Dia macam please macam tu kan, macam baik-baik je macam tu kan. Okay, so dia bukan statement. Statement ni dia mesti tak ada macam, tak ada bunyi-bunyi merayu ke, bertanya ke, exclamation mark ke, tak ada. Okay, so statement is just a plain one. Alright, so it's a request. Alright, so is this a proposition? No. No. Sebab apa? Sebab dia tak ada true value. Sebab dia adalah bukan statement. Proposition mestilah a statement. Kalau selain daripada statement, dia tak boleh jadi proposition. Only statement can be proposition. Okay, so maksudnya kalau kita macam merayu ke, tolonglah ke apa, dia bukan proposition. Okay, so kalau soalan pun tak boleh macam tu. Okay, so jadi only a statement can be proposition. Kalau statement saja boleh jadi proposition. Okay, kalau bukan proposition, then dia tak boleh jadi, kalau dia bukan statement, dia tak boleh jadi proposition. Okay, alright. If elephants were red, they could hide in cherry trees. Macam tu. If elephants were red, they could hide in cherry trees. Adakah ini statement? Yes. Yeah. Yes. Kan? Dia statement lah. If elephants were red, they could hide in cherry trees. Korang jangan macam terus-terus nak kata statement tu apa. Dia soalan dia satu-satu. Dia statement tak betul lah statement lah tu. Kan? Is this a proposition? Yes. So what's the truth value? False. What's the apa dia? False. False. Tak juga. Cuba baca statement tu betul-betul. If elephants were red, dia tak cakap elephants were red tau. Dia kata if elephants were red, they could, dia mungkin boleh menyorok in cherry trees. Mungkin boleh menyorok. Macam mana dia boleh menyorok kat cherry trees? Pernah tampak cherry trees tak? Awak tahu tak cherry trees tu besar mana? Awak tahu tak cherry trees? Pernah tengok cherry trees tak? Siapa pernah tengok cherry trees? Say yes. Pernah? Bukan makan cherry Tengok pokok cherry. Tengok pokok cherry. Pernah tengok pokok cherry tak? Tak pernah. Pokok rambutan pernah lah kan? Pokok cherry pernah tengok? Tak pernah tengok. Pokok cherry ni besar. Pokok cherry ni besar. Jadi kemungkinan kalau elephant tu diangkat oleh apa nama? Tukang angkat, apa nama orang panggil tu? Forklift ke apa ke kan? Letak kat atas cherry tree tu, mungkin dia boleh. Dan if the elephants were red, kalau elephant tu merah, dan dia menyorok kat dalam pokok cherry tu, saya boleh bayangkan. Dan mungkin juga dia boleh memang menyorok lah dekat pokok cherry tu. So dia ada possibility yang dia boleh jadi yes lah. Okay, so the truth value is probably false because it has the possibility to be true as well. Macam tu lah, kalau lah tiba-tiba elephant tu dia colour warna merah macam tu. Probably false. Dia boleh jadi probably false juga. Okay, alright. Saja je nak bagi exercise kepala otak sikit pagi-pagi ni kan. Okay, so X less than Y if and only if Y greater than X. Is this a statement? Laju-laju. Yes. Yes. Yes, okay. Is this a proposition? No.
Orang lain, is this a proposition? No. Aziza, is this a Yes. proposition, Aziza? Yes. Aziza, itu Aziza Yes. Itu Aziza Aziza, betul ke ni proposition ni? Betul ke ni proposition? Aziza, Yes. betul ke ni Yes. proposition? Betul. Betul. Sebab apa dia proposition? Sebab kita boleh tahu dia punya nilai. Macam mana tak ada nilai pun? Kan maksud saya. Macam mana cakap? X dengan Y tu tak ada nilai tu. Macam mana cakap? Macam mana saya nak cakap? Kenalah cakap. Macam mana nak cakap? Cakap. Ni saya takut salah pula. Tak apalah, takut benda bukan exam pun. Apa dia? Cepat. Aziza, kenapa dia proposition? Sebab Sebab? sekejap saya fikir. Apa nama orang Maths tadi yang berjujut-jujut orang Maths tadi tu? Boleh jawab tak? Doktor. Rasa sebab X tu kan dia bagi tahu kurang daripada Y. Jadi Y mestilah besar pada X. So yes. So dia kata kat sini X logik dia adalah X less than Y. So dia kata X less than Y if and only if Y itu greater than X. Kan? Ya, So betul. it's a statement and you can say yes or no to that lah kan. Sebab bila awak cakap bila X less than Y if and only if Y greater than X, barulah X boleh less than Y. Macam tu kan. So kita boleh betul kan. Betul. So bila kita boleh kata betul walaupun dia tak ada value, walaupun X tak tahu, Y tak tahu value, but you can say betul tak? You tengok sini statement ni, you boleh kata betul lah statement ni. So bila awak kata betul lah dia ni, ini adalah proposition lah. Walaupun X and Y tu values you don't know, but the logic makes sense. X is less than Y if and only if Y is greater than X. So if and only if, kalau Y tu lebih besar daripada X, then X is less than Y. Macam tu. Betul ke tak betul ni korang? Betul. Betul. Okay. Alright. So the truth value is true lah. Alright. And then we can combine the proposition. As we have seen the previous one, ada satu je. One and beberapa proposition kan. And it can be combined to form a compound proposition. So usually kita akan represent each of the proposition itu with letters like P, Q, R, S. And kita introduce logical operators. Apa contoh logical operators? Maths. Kanak-kanak maths. And or not. And or not. Lagi? Ada lagi? Tak ada. If then. Okay, so dia apa nama, implication. So dia ada logic operators yang menggabungkan dua proposition itu. Awak nanti kalau dalam soalan nampak P, Q ni, dia bukan P ni adalah letter P. P ni is representing some proposition. Q ini representing another proposition. For example, R ini representing another proposition. Macam tu. Okay. So
Apa proposition tadi? Guys, what is proposition? What is a proposition? A statement that can be either true or false. Yes, a statement that can have the truth value is either true or false. Can, it's a statement. Okay, so macam saya kata tadi, kalau proposition itu di represent by P, so dekat P ni is adalah statement-statement yang tertentu yang memiliki truth value. Okay, alright. So we will examine the following operators. Okay, conjunction, disjunction, exclusive or, implication, by conditional. Okay, and setiap ini bila kita buat compound proposition itu dia ada boleh di-represent dengan truth table yang tersendirilah. Okay, so contoh yang paling simple adalah negation ataupun not. Negation, simbol dia macam ni negation. Okay, so kalau kita ada satu proposition P and the truth value for this proposition is either true or false, so bila kita ada the negation of this proposition, it will be, if the truth value is true, then it's false lah. The negation is false. If the truth value is false, then the negation will be true. Simple gila. Okay, so this is negation. Simple je. So what about conjunction or and? Okay, simbol dia macam tu. Macam ni. Okay, macam V. Bukan V, dia anak panah ke atas gitu. Okay, so and kalau logic operator and or conjunction ini, bila di and kan, so dia akan ada satu value kalau dua-dua ini true. If both propositions are true, then only the results of the conjunction will to be true. True, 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 false, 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 true, false, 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 false. Ini and, ini very basic one. Basic truth table for and. Okay, so what about or? Or ni simbol dia V. Okay, macam V ni. Right, so dia akan true saja sekiranya salah satu daripada proposition itu true, so the results of the disjunction will be true. Okay, ataupun kedua-duanya true. So dia akan jadi false bila kedua-duanya false. Itu saja. Okay, so or ni pun senang juga. Kalau tanya saya, perlu ke kami memorize truth table ni? Ya, wajib. Itu jawapan dia. Okay, so exclusive or, XOR, alright. Simbol dia macam ni, bulat, tengah-tengah dia tambah macam tu. Okay, so macam mana kita nak faham kat sini, bilakah results of this exclusive or akan jadi false? Apabila kedua-dua proposition itu mempunyai truth value yang sama. Bermaksud, sekiranya dua-dua true, dia akan jadi false. Sekiranya kedua-duanya false, akan jadi false juga. Dia tak boleh ada same truth value. Same truth value kedua-dua, dia akan jadi false. Okay, tapi kalau salah satunya true, okay, truth value-nya berbeza maksudnya, truth value-nya berbeza, then dia punya output of this exclusive or akan jadi true. Macam tu. Okay, so you must be able to see the pattern. Pattern itu penting for you to understand the truth table and for you to be able to memorize the truth table. For the XOR, kalau dia sama, dia akan, dia tu apa? Maksudnya if the truth value of the two propositions are the same, then the output will be false. Okay, tak kisahlah kalau truth value dia true pun, true, dia akan jadi false juga. Dia tak boleh sama. False memang false. Dia kena berbeza, exclusive on. Sebab tu nama dia exclusive. Okay. Alright. So, lagi if then, which is the implication. Ni pun akan banyak kita jumpa dalam dalam discrete structure ni. Alright. So, untuk implication ataupun if then, so if the first proposition true, the second proposition true, then the output will be true. So, bila dia akan jadi false? Apabila the then ini, maksudnya P implies Q contohnya. P implies Q, if the P is true, then Q is, if P true, Q false, then P implies Q will be false. Itu je. Okay, kalau Q ni true, kalau Q ni true, semua akan jadi true. True, dia akan true. And kalau P
implies Q ini false implies false, dia akan jadi true juga. Bila dia akan jadi false, bila Q ni false and P ni true. So dia akan jadi true false, P implies Q, dia akan jadi false. So ini memang kena, tak boleh nak lagi lah. Macam saya kata, you memang kena hafal lah benda ni. Alright. So what is a statement that can be expressed in what form? A conditional statement. Conditional statement is a statement that can be expressed in if then form. Dia ada dua part of this conditional statement. Okay, dua part iaitu hypothesis dan juga conclusion. So the hypothesis part adalah selepas perkataan if. If we go shopping, then our money will be reduced. Macam tu. If we go shopping, then our money will finish. Macam tu. Contoh. So dia ada dua part. Dia ada hypothesis part dan dia ada conclusion part. Okay, ini penting So you kena tahu after the if itu adalah hypothesis. After the then itu adalah conclusion. Okay. So this is conditional statement yang boleh represent that can representing the implication if P then Q. So this is P. Semua ni adalah P implies Q P implies Q. Macam mana tadi P implies Q? Sekejap, mana saya sekejap mana saya punya penulis ni. Okay. Conditional statement. Sekejap P implies Q. So antara statement-statement dia adalah if P then Q, ni biasa. If P then Q. Itu kalau kita nampak simbol ni, P implies Q macam ni, kita boleh sebut dia macam ni, if P then Q. Dia bukan if P tu adalah letter tu, tak. P tu macam apa saya kata, this is proposition. There's a statement here. Q also is a statement. There's a statement here. There's a statement here. Okay. So bila kita nak represent dia dalam bentuk equation macam ni, so we just put it as a letter. P implies Q. If P then Q. So apa lagi statement yang kita boleh represent this implication equation? So kita boleh sebut dia juga sebagai if P Q. Macam tu. Kalau dalam question tulis macam ni, awak jangan kata dia salah pula. Mana then dia? Lah doktor ni salah lah, lepas tu dia pula buat macam ni. Then apalah doktor ni lupalah tulis then. Awak jangan mengada tukar soalan So ramai je yang macam tu. Dia bajet-bajet bagus macam tu. Lepas tu tiba-tiba dia bajet dia je lah yang pandai, dia je lah yang tahu. Lepas tu dia buat macam ni. Dalam soalan tu macam ni, dia buat pula macam ni. Oh doktor salah ni. Lupa ni. Doktor kan pelupa. So, if P, tiba-tiba letak pula then Q. Tak Dia memang begini. If P, Q. Ini maksudnya if P then Q. Okay, dalam soalan juga dia boleh kata P is sufficient for Q. Maksud dia P implies Q je. Itu maksud dia. Ini also P implies Q. Ini also P implies Q. P implies Q. Ini Q if P. Q if P. Ini mestilah Q implies P. Kan? Tak. Q if P. Apa saya kata tadi? Hypothesis is after the word what? Apa Wak? Saya cakap tadi? Hypothesis is the word after if. If. Saya punya penulis ni jauh no. Okay. Is. Whatever is the statement after the if. So this is hypothesis. So the hypothesis must be before the implication punya anak-anak ni. So jadi kalau dia kata Q if P, maksudnya P lah dulu. P implies Q. Macam tu. Kat sini yang ramai tewas. Betul tak Aziza? Betul tak Aziza?
dan 1846. Q is P. Oh, Q implies P lah. Suka hati je. Sebab tu saya kata pemahaman fundamental, basic understanding itu sangat penting. So if we understand apa dia, selepas if itulah dia punya hipotesis. Hipotesis mesti di sebelah kiri. So maksudnya P dulu lah. Bukanlah Q dulu. P lah dulu. Because this is hypothesis. So P lah dulu. P implies Q. Macam tu. Okay Ada soalan tak? Tak ada Okay. So next one is a necessary condition for P is Q. Macam tu. Sebenarnya nak kata P implies Q je. Tapi biasalah ada soalan mana boleh bagi awak yang senang-senang. Mestilah bagi yang twisting your head and also your tongue sikit kan. Okay, so P implies Q ni biasalah bila kita kata P implies Q tu is P implies Q lah. P only if Q. Ni macam ni awak? Yang mana satu hipotesis, yang mana satu conclusion? Ni penting Guys, jangan nak tidur. Jawab le. Q hypothesis kot doktor. Q hypothesis. Q hypothesis. Sebab? Sebab lepas if. Sebab lepas if. Orang lain? Setuju? Azizah setuju Azizah? Azizah punya persetujuan itu penting. Azizah betul ke? Betul doktor. Betul. Orang lain? 8046? Saya masih belum hafal nama-nama awak sorry saya ingat mana yang tak ingat je. 8046? Clan? 8046 clan. Auni kan? Auni ke tadi? Auni ke Aini ya? Auni ke? Ayuni. Apa dia? Ayuni. Ayuni. Ya. Ya, Ayuni. Auni. Ayuni. Ayuni. Tadi siapa nama Azizah kata betul lah tu Q ni adalah hipotesis. Betul ke Ayuni? Betul kot. Tak sure lah. Betul kot Betul kot Betul kot. Azfar, betul ke salah? Saya pun rasa macam betul tu. Saya pun rasa macam betul. Ni kalau ada lombong, semua terkejut lombong ramai-ramai nama dia. Okay. Alright. Ini adalah lain dengan ini Ni dua ni lain. Lain, tak sama. Okay. So if you see the question mentioning about P only if Q, bermaksud P implies Q. Sebab di sini bukan if. Di sini apa? Di sini adalah only if. Dia bukan if. Awak jangan ambil if je. Dia adalah only if. So bermaksud P implies Q. Still. Boleh faham tak? Boleh. Yang ini if saja tak apa. Ini only if. Bila awak nampak only if ni awak kena hati-hati. Awak bila baca statement kan, biasalah dalam soalan sentence ni memang panjang lah kan untuk menjerat awak. So awak kena go through satu-satu perkataan dia. Oh ni only if lah, dia bukan if saja. Kalau di if saja then okay betul. Q mestilah hypothesis. Tapi kalau in the case of you see only if, it is actually meant P implies Q. Not Q implies P. Ini lagilah benda yang memang awak kena bawa sehingga ke hujung jalan.
Jangan week 2 je awak faham benda ni, sampai week 14 dia terbang. Tak boleh awak. Sebab ini bakal menjerat awak. Macam tu. Okay. Right. So apa lagi? A sufficient condition for Q is P. Pun sama. This is actually P implies Q. Walaupun dia kata sufficient condition for Q is P. Maksudnya betul lah. Sufficient condition for Q is P. So P implies Q lah. Okay. So Q whenever P. Ini pun juga P implies Q. Q is necessary for P. P implies Q. Q follows from P. P implies Q. Ini semua adalah statement yang represent P implies Q. Bukan the other way round. Okay. So you need to really understand and also remember and be careful on all this statement. Okay. Right. Next. Okay. This is example of proposition, which is a statement that has a truth value to it. So the first proposition said, Maria learns discrete structures. Ini statement tak Wak? Semua orang? Statement. Statement. So is this a proposition ke? Maria learns discrete structure. Is it a proposition? Proposition. It is a proposition lah kan. Suka hatilah Maria ni boleh ke? Dia boleh je jadi learn discrete ke tak learn discrete kan. So kita boleh je kata yes or no to that. So of course dia adalah proposition sebab this is represented by P and it has a statement that we can say yes or no to it. So it is a proposition. So this is proposition number 1. Proposition number 2 says Maria will find a good job. Macam tu. So the question asks you, express the statement P implies Q. Okay, what statement? P implies Q. Okay, cerita. Sebut, express the statement. Sebut. How do you sebut? If Maria learns discrete structure, yes. then Maria will find a good job. Yes, correct. If Maria learns discrete structures, then Maria will find a good job. Good. Boleh tak buat ayat lain? Awak dah belajar vocab tadi, berjela vocab dia tadi kan, P implies Q. Buat another statement of P implies Q. Other than if, then. Another statement please. That represent P implies Q. Guna only if. Cuba seorang guna only if. Saya try Doktor. Okay. Maria learns discrete structure only if Maria will find a good job. Maria will find a good job only if Maria learns discrete structure. Betul? Ya, betul. Nanti baik awak kembali ke pangkal jalan. Siapa tadi? Awak siapa yang cakap tu? Hakimi Doktor. Hakimi. Okay, good. Yes. Okay. So, nampak Hakimi kata Maria will find a good job only if Maria learns discrete structures. Okay, so dia guna vocab only if untuk represent the P implies Q. Kan tadi yang kita panjang kita belajar ni tadi kan, yang mana salah, yang mana betul, yang mana apa semua ni. Semua vocab ni boleh digunakan, vocab lah kita panggil kan. Vocab kita boleh gunakan untuk express the statement of P implies Q. Semua yang terlisted tadi tu is P implies Q. So yang tadi tu Hakimi guna only if. So jangan kata P only if Q nanti maksud dia Q implies P pula. So kita kena cakap dulu Maria will find a good job only if Maria learns discrete structure. Macam tu. Ada soalan tak kat sini? Siapa yang tak faham? Nak tanya. Ya. Aku nak tanya lah.
So maksudnya yang dekat conditional statement yang tadi tu salah ke? Yang mana? Yang mana? Yang mana? Yang slide atas tadi tu. Sorry, atas. Yang ni ke? Yang tu kan dia P only if Q, Aha. bukan Q P only only if. if P. Macam mana? Bukan Q only if P ya. Macam mana Mak? Saya tak faham soalan awak. Macam mana? Sorry. Sebab yang dekat ayat tu kan kita sebut Q dulu baru P. Oh, Ya, betul. Betul. Okay, sorry Tadi saya ingat yang ini, Q if P. Sorry. Bukan only if Yang tadi sebenarnya yang betul Q if P. Kalau you kata Q if P, then kita boleh kata yang macam tadi lah, Maria will find a good job if Maria learns discrete structure. Tapi tadi Hakimi kata only if kan? Hakimi, awak kata only if ke if tadi? Hakimi. Dah keluar ke? Hakimi? Oh, Hakimi. Tadi bukan Hakimi yang cakap tadi Siapa yang cakap tadi, Mak? Bukan Hakimi ke? Hakimi. Mana Hakimi? Hello, Hakimi. Betul ke Hakimi tadi cakap only if ke if? Hakimi tadi cakap only if ke if? Mana Hakimi? Hakimi cakap only if Hakimi cakap only if. So kalau only if betul. Yang cakap ni tadi siapa yang sekarang ni? Siapa nama awak? Ain, Nasuha. Aina. Siapa? Ayuni doktor. Ayuni. Ya, Ayuni. Okay. Ayuni. So betul. So maksudnya tadi kalau Hakimi kata only if, it's actually P only if Q lah. So maksudnya P only if Q, Maria learns discrete structure. Maria learns discrete structure only if Maria will find a good job. Betul. So kalau dia kata the other way round, it's actually if you use if. Okay? If you use if, then the statement will be Maria will find a good job if Maria learns discrete structure. Itu betul. Kalau guna if. Maria will find a good job if Maria learns discrete structure. So P implies Q. Tapi kalau guna only if Maria learns discrete structure, only if Maria will find a good job. Okay tak? Sorry So saya ingat Hakimi kata if tadi. So it's actually only if kan tadi dia cakap. So kalau only if, dia mesti Maria learns dulu discrete structure, only if Maria will find a good job. Macam tu. Hakimi dah keluar ke? Hakimi tak ada Dia terkeluar daripada ni terkeluar daripada platform ke? Semua orang boleh nampak tak Hakimi kat situ? Boleh doktor. Tu Hakimi ke? Awak? Tak. Bukan. Bukan. Tak, kenapa dia tak menjawab Hakimi tu? Apa pasal? Dia ada? Dia pun tak pasti. Dia ada tapi dia tak menjawab. Okey. Takut nanti dia dapat yang dia tak nampak benda yang tersilap tu. So semua orang boleh cuba respon sikit. Ya, boleh. Macam tu. Saya tak nampak Doktor. Ya, boleh. Saya ada soalan. Ya. Untuk yang slide implication if then tu, atas lagi. Yang mana? Atas sikit Ni lagi. Atas sikit lagi. Atas lagi. Atas lagi. Oh, okey. This one. Macam mana nak faham, memahamkan Dia punya ni. konsep tu? Yes, sebab andai katalah kalau kita nak cakap dia tak tahulah macam mana nak andai kata tu. Sebab suddenly dekat yang sentence nombor 3 dengan 4 tu tiba-tiba boleh jadi true. Yang mana? Center nombor 3 dan nombor 4? Yang false if P yang tu lah slide. Yang ni? Yes, if P false, Q true equal to true. But then yang sentence yang nombor 4 tu, if P false, Q false, then the equation is true. So saya kurang dan macam ni tak tahu Maksudnya cara nak memahamkan konsep. Yes. Implication pula dah, sorry.
dia punya conclusion. Ni hypothesis, ini conclusion. Q adalah conclusion, P adalah hypothesis. So kalau kita tengok kat sini, kalau conclusion dia tu true dan then dia akan jadi true. Tetapi yang sini kalau dua-dua ni false, then dia akan jadi true dekat dia punya implication punya truth value. So ini sebenarnya nanti kalau kita belajar ada satu topik yang kita boleh nampak how does this implication ni, macam mana ini boleh true, kalau ini true dan sini true, ini boleh jadi true. Cuba bagi satu ni, contohnya macam macam tadi tu, macam yang tadi tu. Siapa nama Maria? Apa tadi? Maria. Contoh ni Maria learns discrete structure. Ini contoh je. Maria learns discrete structure. Maria will find a good job. Kan? P implies Q. Kan? This is P implies Q. Kita bagi truth value. If this Maria P implies Q, dia ada PQ, sebab dia ada dua variables itu. Okay, so then we have P implies Q. So if Maria, kalau Maria ni memang learn discrete structure, kita letak false dulu, not learning discrete structure, but Maria find a good job, then ni P implies Q. If Maria learns discrete structure, then Maria will find a good job. So this is, the truth value will be true. So ini cuba awak tengok dia punya, kalau ini false, Maria tak learn. Maria learn discrete structure, dia tak learn discrete structure. Contohnya kan. Tapi dia find a good job. So P implies Q ini akan jadi true. Maksudnya if Maria learns discrete structure, then Maria will find a good job. Tak nampak Agak kurang. Tapi tak apa, doktor kata nanti ada topik akan belajar. Mungkin dia topik ada satu topik yang kita akan lihat macam macam mana benda tu kita nak make sense of it. Macam tu. Okay, doktor. Alright. So kat sini macam ini just the truth table. Dan sebenarnya truth table ni memang telah di-proofkan betul lah truth table ni. Macam tu. All the mathematician telah buat this orang kata apa proof of kenapa kita boleh katakan P implies Q itu true. Macam tu. So nanti kita akan tengok, saya rasa dalam chapter mana saya tak ingat dah. Inference ke something like that. So nanti kita akan tengok. Alright. So converse, converse, contrapositive and inverse. Alright. So kita ada 3, tadi kita buat conditional statement. So this conditional statement also can be converse, inverse or contrapositive. So maksudnya apa? Kalau converse statement maksudnya kita switching the hypothesis and conclusion. So kalau conditional statementnya say if I am sleeping then I am breathing. So the converse will be apa? Converse akan jadi apa? If I'm breathing, then I'm sleeping. If I am breathing, then I am sleeping. Itu converse dia. Okay. So kalau inverse maksudnya kita notkan dekat conditional statement tu. Okay. Kita inverse kan conditional statement ni, cuba. Cepat. Inverse kan dia, cepat. Guys. If I'm not sleeping, then I'm not breathing. Yes. Korang jangan macam tak pernah belajar bahasa Inggeris pula macam if not I'm sleeping, then not I'm breathing. Sebab dia nak jadi dia nak notkan juga depan I am sleeping tu. Ya macam tu. Bila you buat perkataan, dia macam you cakap English kan, takkanlah you kata not I'm sleeping. Ke memang you cakap English macam tu
So manalah tahu kan. Not I am sleeping, tiba-tiba kan. So I am not sleeping, then if I am not sleeping, then I am not breathing. Okay. Alright. So kalau contrapositive is when you swap and you swap, you swap it. So dia akan jadi if I'm breathing, then I'm sleeping. Then you notkan dia. If I'm not breathing, then I'm not sleeping. So the conditional statement tu, you kalau contrapositive, you have to converse it first, then you put the not to it. So it becomes contrapositive. If I'm not breathing, then I'm not sleeping. Macam tu. Okay. Ni ada soalan tak? Senang kan? Betul tak? Senang ke tak? Okey ke? Faham ke? Boleh faham kan? Faham kan? Saya risau sebab yang faham tu seorang je. Jadi yang lain tu macam saya kata, awak tak boleh pura-pura faham. So kalau awak diam, make sure awak faham sebenarnya. Okay, sebab bahaya kalau awak membawa senyap sehingga ke hujung semester, insyaAllah awak akan dapat antara yang bawah-bawah tu lah. Okay, so the conditional statement, inverse and converse, contrapositive, all have truth value. So that is we can determine if they are true or false. So bila when two statements both are true or both false, we can say that they are logically equivalent. Maksudnya kalau kita ada dua statement, so kalau statement pertama tu true, lepas tu statement kedua juga true, dan kita boleh katakan kedua-dua statement ni they are both logically equivalent. Okay, so ni contohlah exercise. If the weather is warm, then we should go swimming. Ini we should go swimming tu apa? Hypothesis ke conclusion ke? Bukan hypothesis atau conclusion. Conclusion. It's a conclusion. Okay. If you like purple, you love this sweater. So what is Hypothesis. Hypothesis. Okay. If you like tennis, then you play on the tennis team. Converse it. B, bola. Sebut. If you play on the tennis team, then you like tennis. Yes. Okay. Right. What about this? Inverse it. If not is odd, then 2x is even. If x is odd, not flawed. If x is odd, then 2x is even. So make an inverse to it. Which one? D. If x is not odd, then 2x is not even. Yes, okay. All right. Okay, this is the conditional statement. If m less than a equals to 30 degree, then less than a is acute. So what is the inverse statement of it? Apa inverse statement? Come on. Aziza, cuba Aziza. Sekejap ya, Doktor. Guys. If not, If not, M kurang daripada A adalah 30. Then A adalah acute. Inverse. You cakap apa? Sebut lagi sekali Aziza. Sebut penuh. Lagi sekali. If tu kat depan tu tambah not. If tak ada not. yang dekat tak sebut je. Sebut. If apa? Sebut. If not M yang kurang daripada A sama dengan 30, then
Then A is Acute. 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 Oh, okay. Alright. So orang lain nak cuba? If M angle Siapa? A, Siapa? Siapa tu? Siapa saya tu? Asfa. Asfa. Okay, Asfa. Okay. Apa Asfa? If M angle A is not equal to 30 Bukan angle less than A. M Angle less pula. than A is not equal to 30 degree, Mhm. then less than A is not acute. It's not acute. Okay. So yang mana satu sebenarnya you all? Yang siapa? Azizah punya ke yang Azfar punya? Asfar. Asfar. Macam saya kata, bila you nak kena buat conditional inverse converse ni, you have to understand the statement before you put the necessary keywords to it. So in this case, you need to put the not somewhere in the statement, right? So you have to make sure that where do you put the not pun, sebenarnya it makes sense lah, kan? Betul tak? So if M less than A is not equals to 30 degrees, then less than A is not acute. Okay, so not itu berada di sebelum 30 degree dan juga sebelum the acute ini. That is the not should be. Okay. Alright, so what about the converse? Siapa nak cuba converse? Aziza faham Nampak Aziza? Faham doktor. Okay. So converse, siapa nak cuba converse? Orang lain? If Macam plus ada A dua is orang je dalam acute, kelas saya. Apa dia? Apa? if plus A is acute, then M less A equal to 30 degree. Alright, so itu senang kan? Okay. What about contrapositive? Orang lain? Contrapositive? Saya nak try doktor. Yes. Awak adalah? Saya adalah Hakimi tadi doktor. Mana awak pergi tadi Kimi? Saya duduk panggil. Sorry doktor, saya pergi tandas tadi. Tak, yang tadi tu awak silap tau tadi. Saya dengar awak, saya ingatkan awak cakap if. Rupanya only if. So kalau only if, P dulu awak. Maria atas dulu baru Maria bawah. Betul. Yang tadi. Yang awak cakap awal tadi tu kot. Betul. Okay, contrapositive cuba Kimi. If less than A is not acute, then M less than A not equal to 30. Yes, betul. Okay, so hopefully you nampak lah benda tu Okay, now we move on to biconditional. If and only if. So kita tahu P dan Q. So that is the conditional statement. And we also know Q then P, which is the converse. So bila kita these two statement, which is conditional and converse ini, it can be biconditional only if both conditional and converse have the same truth value. Truth value tak semestinya kedua-duanya kena T dan T. Dia kalau F dan F juga boleh kita gantikan dia dengan if and only if. Okay, so kita tengok contoh dia Okay, P, which is the first one. It is snowing. I am wearing my hat. So kalau conditional statement dia, siapa nak cuba conditional statement dia? P dan Q dia. If it's snowing, then I am wearing my hat. And I am wearing my hat. Yes. Okay, so that is the conditional statement dia. So kalau dia punya converse statement, siapa nak cuba? If I am wearing my hat, then it is snowing. If I am wearing my hat, then it is snowing. Okay. Kita tengok satu-satu Kita tengok P implies Q dulu.
If it is snowing, then I am wearing my hat. If it is snowing, then I am wearing my hat. So this is P tadi and this is Q. And this is P implies Q. Right. So awak rasa apa truth value dia? True. Ha? Apa truth value dia, Mak? True. True. True lah kan. Pernah pergi tempat snowing tak? Snowing country. Pernah ke? Siapa pernah pergi? Snowing country. Siapa pernah main salji? Real punya. Tak Bukan yang dekat pernah. dalam mall. Ha? Apa dia? Tak pernah lagi. Tak pernah lagi. Okay. Memang tak ada siapa yang pernah Okay. Tapi saya pernah. Cik. Saya pernah. Nak cakap saya pernah main salji. Cik. Jadi Elsa. Okay. Main salji masa kat UK. Okay. So, alright. So, it is true lah. Can. But, alah terus tulis pula. Nak tanya tapi terus tulis. Tapi tak apalah. If I'm wearing my hat, kalau converse dia pula, if I'm wearing my hat, then it is snowing. Siapa pakai hat sekarang? Snow ke kat dalam rumah tu? So, the truth value is what kat sini untuk converse? This is conditional, is true. Converse ni apa truth value dia? False. False lah, not true kan? Kan? Tak semestinya awak pakai hat tu memang snowing. Kan? Kecuali memang awak ada magic lah. Pakai cap, pakai hat je snowing. Tu lain cerita. Okay. So in this case, the converse punya truth value is false. Tadi syarat dia apa untuk jadikan dia by conditional if and only if? Apa syarat dia tadi? Have the same value. Truth value. Have the truth value. So in this case, conditional punya truth value is true, but the converse truth value is false. Dia same ke ni truth value? Tak. Tak. So boleh ke guna if and only if? Tidak. Tidak boleh guna if and only if. Okay. Kenapa nak guna if and only if ni tadi? Supaya kita nak combinekan these two statement together. Okay, dengan menggunakan if and only if ni. Tapi in this case kita tak boleh combinekan because the converse truth value is false. So kita tak boleh. Syarat untuk kita guna if and only if ialah kena kedua-duanya truth value-nya adalah sama. Contoh, kalau conditional statement ini false dan converse juga false, then kita boleh guna if and only if. Dan sama juga kalau this is true and this is true, then kita boleh guna if and only if to combine these two propositions together. Alright. So kita tengok example 2. It is Friday. The boys are going for Friday prayer. Okay, bagi saya statement P implies Q. If it is Friday, then the boys are going for Friday prayer. Yes, okay. What about Q implies P? If the boys are going for Friday prayer, then it is Friday. And it is Friday. Okay. So kita check dia punya truth value. If it is Friday, then the boys are going for Friday prayer. The truth value is True. true. Okay. So kalau converse, ni memang anti-climax betul lah saya punya slide ni. Okay. If the boys are going for Friday prayer, then it is Friday. Betul lah kan? Betul tak? If the boys are going for Friday prayer, then it is Friday lah. So the truth value is true. So both statements are true. Both conditional and converse are true. So buat saya ayat if and only if.
It is Friday if and only if the boys are going for Friday prayer. Yes. It is Friday if and only if the boys are going for Friday prayer. Okay. Say it true. So it is Friday if and only if the boys are going for Friday prayer. Sebab tu sebab tu kita boleh gunakan this if and only if. Sebab apa? Sebab dia punya P implies Q dia true, as well as Q implies P dia juga adalah true. Then we can use this to combine the two propositions together. It is Friday if and only if the boys are going for Friday prayer. Macam tu. Faham ke tak faham? Faham. Okay. Faham, bagus. Okay. So the binary operator symbol dia adalah if and only if ni macam ni. Implication one side tambah lagi satu. On the left hand side. So itu kita faham dia adalah if and only if lah. And this is the truth table. Tapi siapa yang tanya tadi, jangan tanya saya sekarang lah. Ni macam mana nak make sense kan? Dia memang tak boleh nak make sense sekarang ni kan. So awak kena this is the apa ke nama? If and only if punya truth value. Truth table. Kalau kata apa nama? P dia true dan Q true. Ini kalau P implies Q lah tadi, kalau kita hafal true lah. Q implies P pun true lah. And then P if and only if Q juga true. Macam tu. Okay, so and so on and so forth. So this kalau if you understand the implication timetable, implication truth table, then you can do this if and only if punya truth table jugalah. So bila yang if and only if ni akan jadi false apabila P implies Q dia false, dan Q implies P dia true. Maksudnya macam tadilah, syarat untuk dia menjadikan kita menggunakan if and only if itu apabila kedua-duanya mempunyai the same truth value. So kita tak ada kat sini false, false. Kalau ada kat sini false, false, then the truth value would also be true. Macam tu. Kalau dia ada same truth value, this is same truth value. Ni true, true, true. Ini false, false. So this true. Macam tu. Tapi kalau ada beza, satu true, satu false, dia akan false. Itu adalah by conditional. Okay. Any question sampai sekarang? Sampai sini? Ada soalan? Tak ada? Tak ada Okay. Okay. So ini contoh-contoh kalau kita gunakan operator untuk combinekan statement-statement yang berbeza. Contoh kita ada the first proposition P, kita ada the second proposition Q, and kita notkan the first proposition, kita notkan the second proposition, we can combine it using or contohnya. So nanti kita akan dapatkan macam itulah. So kita boleh gunakan operators, logic operators yang tadi yang banyak tadi tu, implication ke, biconditional ke, or ke, and ke, exclusive or ke, untuk combinekan that. It depends on to the question lah. Ataupun you also, if you want to design your circuit ke apa ke, so ataupun design your statement ke apa, you can use this. Okay, alright. So ini contoh another contohlah, dia boleh jadi more than 3, more than 2. Kalau more than 2 tu memang dia kompleks lagi lah. So how do you tackle kalau benda yang macam kompleks macam ni? Contohnya this is the final one, not P or not Q. So you start with the original one dulu. You have to identify how many variables are there, how many propositions are there. So in this case, there are 2 propositions, which is P and Q. So you just write the original PQ and you put the possible truth value for that. Possible truth value, dia tak semestinya start dengan true. You can start with FF first, no problem.
and then FT, and then TF, followed by TT pun boleh, tak ada masalah. Ini bukan satu kesalahan untuk you know, letak FF dulu ke, apa dulu ke. Janji all the possible combination itu ada. Okay. So macam mana you nak tahu you ada enough appropriate number of the combination. So macam mana nak tahu bila you ada dua proposition, in this case PQ, so dia punya formulanya adalah apa? 2 kuasa 2. Apa maksud dia? 2 ini adalah the number of proposition. In this case, ada 2. So 2 kuasa 2 sama dengan berapa? 4. 4. So awak mesti make sure ada 4 possible combination. 4 possible different combination that you have written in your truth table. Sekiranya awak ada 3 proposition, for example you have P, Q, R. So how many possible combinations are there in your truth 9. table? 9. 3 kuasa 2. Awak Lapan. ni baru je. Saya sebut dia punya kuasa ini adalah Oh, the okay. proposition. Sorry, terbalik. So dia berapa? 2 kuasa 3 bersamaan dengan 8. So you have to make sure if you have 3 propositions that you need to combine, the number of possible combination that you need to put in your truth table will have 8 possible combination. So kalau tertinggal satu, maksudnya tak cukup 8 ni. Apa yang tertinggal? So you tengok balik you punya combination ni lah. Mungkin tertinggal true false ke, false true ke, apa ke tertinggal kat situ. Contoh. So you can check. So this is the way that you need to check and balance your answer itu. Okay. Ada soalan? Tak ada. Okay. Okay, equivalent statement. Okay, equivalent statement bila kita boleh buat equivalent statement ni. Okay, so bila kita buat biconditional statement, okay, contoh in this case, not P and Q, if and only if not P or not Q. Alright, so bila you buat truth table apa semua ni, tiba-tiba jawapan untuk biconditional statement awak ni adalah semuanya true. Apa maksud dia? Bermaksud the statement of not P and Q and not P or not Q are actually logically equivalent. Maksudnya ni dua ni adalah logically equivalent. Dia equivalent to each other logically. Sebab tu kita tak, kalau equation biasa matematik 2 je. Ini kalau logic equivalent kita tambah satu lagi. Macam tu. 3. Itu maksudnya logically equivalent. Bermaksud statement yang saya punya pensel ni, maksudnya statement yang ini adalah sama dengan yang sebelah kanan ni. Kalau apa? Kalau bila you buat biconditional tu, the truth value of that biconditional all true. And you can say that these two are logically, these two statements are logically equivalent, and you can represent them with this symbol. Okay. Because apa? Sebab inilah true ni. Semua true. Ni namanya tautology. Okay, nanti kita tengok tautology pula the next topic. Okay, so determine the truth value for the following operation. Okay. Cuba buat, semua orang. Cuba buat. Macam mana you nak determine the truth value of this? Apa saya kata? First, you have to determine how many propositions are there. Dalam P implies P or Q, how many propositions are there? Ada berapa proposition?
4. Inside. 2. Hah? Hah? 5? Kurang. Berapa? Quite sikit. 5? 4? Tadi kawan awak kata 4. Betul ke 4? Proposition ada berapa ni? Aduh. 2. Ada 2. 3. 3. Awak proposition ni ada berapa? Ada 2 je awak. Apa dia proposition? P dan Q. Proposition pertama adalah P. Proposition kedua adalah Q. adalah Q. Q mana datang 4 awak? Oh, confused. Sorry, doktor. Dia discrete ni, dia sebenarnya memang kalau you macam tak betul-betul faham soalan, dia memang you boleh memang easily can make mistake. Easily. So here the question is that how many preposition? It's 2. P, Q. Walaupun P tu ada 2. P ni dengan P ni sama. So proposition yang sama. Proposition ni ada satu je P dah. P yang pertama. Yang kedua Q. 2 je. Proposition berapa? 2. Okay. So kalau 2, macam mana nak draw table? Alah, saya ingatlah pula. Ampunkan ya. Sorry. Biarlah. Okay. So kita letak dulu P satu. Yang kedua Q. So the next column will be what? Kita buat dulu P or Q. Gitu. So the last one will be P implies P or Q. Macam tu. So bagi saya possible combination for this PQ ni, sebut, tolong sebutkan. So ada berapa possible combination dekat PQ ni tadi? Macam mana? 2 kuasa berapa tadi? 2 kuasa 2. Sama dengan berapa? 4. Okay, bacakan possible combination. Okay, kita start dengan FF FF, lepas tu? Okay, FD. Lepas tu? Okay, PF. Lepas tu? Okay, true. Lambat lah korang ni. Okay. Lepas tu, okay. Sekarang kena jawab. What is P or Q? False. What is P or Q here? False or true? Jadi apa? False. True. True. Oh ya, bukan N. True. True or false? Jadi apa? True. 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 Okay. Now, P implies P or Q. So kita nampak P ni kat sini. P or Q tu dekat sini. So F implies F. Jawapan? True. F implies T. True. T implies T. True. T implies T. True. Gitu. So soalan dia apa? Determine the truth values for the following operation. So dia true lah. Macam tu. So apa tadi bila dia true, dia tautology. Sekejap kita kata dia tautology. Okay. So okay, dia sebab dia tak ada soalan lain dia tanya what is the truth values for the following operation je. So bila soalan dia begitu, so you can use 2 cara. Yang pertama logic equivalence, which nanti kita akan belajar, but for this time kita belajar truth table. So kalau macam ni dia simple je. This equation still simple, you can solve it using truth table.
Tapi kalau macam ni dia agak kompleks, the second one. So tengok the second one ni. Second one ni agak kompleks. Kan? Kalau kita nak buat truth table, boleh, tak ada masalah, but you have to be very careful and extra careful because you might have got the wrong truth value in between when you want to solve this. Okay, so you have to really look one by one. So kalau soalan dia kat sini saya tanya, ada berapa proposition kat sini untuk soalan yang kedua? Berapa proposition? 2. 2 still, which is Yeah. PQ. Betul tak? So kalau 2, possible combination dia adalah 4. So bila 4, then you buatlah macam ni juga. Lepas tu you buat PQ. So the next column would be P and Q. The next column is P implies Q. The next column would be P and Q implies P implies Q. Macam tu. Saya takkan buat kat sini. You do it at home. Kena buat. Nanti saya akan panggil untuk awak berikan jawapannya. Panggil, yo je. Kejap lagi saya bagilah jawapan dia. Macam tu. Tapi you all kena buat. Apa saya kata tadi? Syarat untuk lulus adalah apa exercise yang diberi, kena buat. Jangan malas. Saya bagi buat. Jadi dah tulis kat situ, cepat-cepat ambil buku nota, terus buat truth table awak tu. Mula-mula apa nak buat, yang kedua apa, lepas tu yang ketiga apa, yang keempat apa, yang kelima apa. Truth table ni memang kena tomak ninah. Tomak ninah. Process one by one. Lepas satu, then go to the second one, then the third one, then the fourth one, then the fifth one. Jangan korang terjah tiba-tiba terus tulis P and Q implies P implies Q. Saya nak bagi warning ya. Nanti dalam exam memang ada tiba-tiba je kan. Manusia tu tak tahulah masuk kelas ke tak masuk kelas ke, saya pun tak tahu. Okay, tiba-tiba tak ada ni. Tiba-tiba, ni tak ada. Kan? Oh, tiba-tiba ada kat ujung ni. Macam tu. Awak ingat betul, memang macam ni lah jawapan awak. Walaupun betul. Awak ingat dari mana datangnya T tu? Dari langit turun tu boleh-boleh. Awak ingat apa? Saya boleh baca kotak fikiran awak ke? Nota takkan tak boleh baca in between tu apa. Memang tak tak tulis itu sorry. Naik lori lah nak dapat markah. Sorry sebab tu discrete maths ni dia bukan sebab korang tak tahu tau. Satu sebab malas, yang kedua entahlah saya pun tak tahu, tak faham dia punya basic. Itu yang kedua. Yang ketiga, yang pertama tadi itulah yang paling korang kena ignore sikit, yang kena overcome sikit, yang malas tu. Yang entahlah saya pun tak faham. Walaupun prosesor kepala korang, otak tu memang laju, berapa tera dah ada dalam kepala tu, laju kan, processing dia laju sangat, terus dapat jawapan. Tapi dalam exam tolonglah jangan buat macam tu. Tolonglah jangan tunjuk kepandaian sangat lah. Yang ekstra tu kita simpan sikit. Kita tunjukkan kita punya tomat ninah tu satu-satu. Lepas ni satu, lepas ni yang kedua, lepas ni yang ketiga, yang keempat. Barulah markah tu boleh diberi. Kalau tiba-tiba terjun dari langit, titi macam tu, mana saya tahu awak tu cekau dari mana titi tu? Faham ke tak faham? Faham ke tak faham? Faham doktor. Faham ya? Okay. So jangan main terjah-terjah macam tu. Discrete maths is not about terjah-terjah. Suddenly you got answer. The working the working procedures are all in my head, doctor. It doesn't work like that. Sorry kalau nak buat macam tu, awak pergilah kelas yang mana-mana yang boleh keluar terus jawapan. Saya pun tak tahu kelas apa. So kena tengok process and procedures-nya. Ada apa satu. Barulah markah penuh boleh diberi. Walaupun jawapan betul. Jawapan betul dia akan jadi salah juga. Because I don't know the punca mana awak dapat jawapan itu. You might jeling-jeling sebelah kanan. Oh, awak nampak kawan awak. Awak pun kan. Awak tak tahu apa yang awak buat sebenarnya. Macam tu. Okay? Alright. Okay. Habis topik 1. Ada soalan? Ada soalan? Tak ada. Tak ada soalan hebatlah awak ni. Apa nama? Masih boleh untuk
pergi kepada topik kedua ke? Soalan dia. Semua orang? Damien has left. Mana Damien has left? Kenapa semua orang left ni? Belum habis kelas lagi tau. Ramainya left. Okay. So guys, boleh kita teruskan ke macam mana ni? Boleh ke?